Yang ketuk, yang ketuk. Nanti dia keluar. Dia tak boleh simpan kepala dengan kaki dia. Tapi dia boleh bend sideways. Maksudnya dia boleh ke kiri dengan ke kanan je simpan. Dia dinosaur. Ini dinosaur. Okey, dia boleh semua. Ni dia nak ikut mukian sama size dengan dia ikut. Kita tengok. Ni. Ni dia. Banyak. Dia boleh tidur 5 hingga 10 hari.